أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat yang telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala, bermula daripada kita hidup, ya, daripada pagi tadi sehingga pada saat ini masih lagi kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dua nikmat yang wajib dan selayaknya kita syukuri pada setiap saat dan ketika, yakni nikmat iman dan Islam. Marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas nikmat yang kita masih lagi berada di dalam kesihatan yang baik, masih lagi diberikan kesempatan pada malam ini untuk bersama-sama mengikuti kuliah maghrib secara online, insya-Allah, ya, bersama dengan Masjid Ahmadi Rantau Panjang. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi alhamdulillah, ya, pada malam ini kita bertemu lagi di dalam kuliah bulanan kita, iaitu membincangkan berkenaan dengan perkara akhirat, ya, yang insya-Allah pada malam ini kita akan bersama-sama mendengarkan tazkirah pada tajuk keadaan orang-orang mukmin ketika melintasi titian sirat. Keadaan orang-orang mukmin ketika mana mereka meniti titian sirat. Jadi sama-sama pada malam ini kita buka dengan bacaan doa, mudah-mudahan kita sentiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wal naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dalalata 'ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Allahumma amin. Allahumma rizqna hidayatan lis-shawab wa sidqan fil qaul wa ikhlasan fil niyati wal a'mal. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, tajuk yang kita akan bincangkan ini telah pun kita sebut sebelum ini, ya, berkenaan dengan kita ini dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala nanti ketika mana di padang mahsyar, ya, dalam keadaan yang disebut oleh ulama lebih kurang dalam 50,000 tahun, ya, dan dibiarkan begitu, ya, berdasarkan, maknanya keadaan kita ini adalah berdasarkan kepada keadaan amal soleh yang kita buat di atas dunia. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, apa yang berlaku ketika mana kita berada di padang mahsyar adalah ketika itu kita berkumpul seluruh makhluk, dan telah kita sebutkan dalam pengajian kita yang dahulu, ya, bahawa kita akan melihat Allah Subhanahu wa ta'ala menghimpunkan lautan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan sahaja di kalangan manusia, bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan, ya, bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan bangsa yang diberi taklif untuk ibadah, iaitu bangsa jin, ya, dan juga bangsa-bangsa yang lain seperti bangsa para malaikat, ya. Kadang-kadang orang tanya, ustaz, malaikat pun kena hisap juga. Baik, di sinilah kita kembali kepada hadis Nabi SAW, yang mana pernah disebut dalam mafhum hadis bahawa akan Allah Ta'ala hitung 2 ekor kambing yang saling bertanduk ketika mana di atas dunia, menunjukkan binatang pun yang tiada kesalahan, binatang yang secara adatnya, memang binatang ni bergaduh, kan, maknanya yang tiada apa-apa, tapi ada manfaat yang Allah Ta'ala cipta mereka di atas dunia ni, sama seperti mana Allah menciptakan malaikat, maka mereka juga akan berkumpul bersama-sama, dihisap oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, setelah itu maka setelah tempoh 50,000 tahun seseorang ataupun seluruh makhluk berkumpul di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dengan syafaat besar yang telah kita sebutkan pada pengajian lalu, ya, dengan adanya syafaat yang besar daripada Nabi SAW, maka dimulakan hisab. Dimulakan hisab. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah, muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, setelah maknanya dimulakan hisab itu, maka di situ, ya, akan terlihatlah beberapa kaum
terlihatlah beberapa kaum yang masuk syurga tanpa dihisab, kemudian ada yang akan melintasi titian sirat dan sebagainya. Maka kita akan bincangkan malam ini adalah keadaan orang-orang mukmin, maknanya semua orang akan melintasi titian sirat, baik cepat ataupun lambat menurut kepada amal yang telah mereka lakukan di atas dunia. Baik, kita mulakan daripada hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu an. Disebutkan dalam sebuah hadis yang panjang bahawa disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dibentangkan sirat itu di atas dua punggung neraka jahanam. Maknanya neraka jahanam ni maknanya dua punggung ni apa dia? Adalah bentuk ngangaan yang besar. Saya maknakan ngangaan lah. Kita nak maknakan jarak lah, jarak antara awalnya titian sirat sehingga hujung titian sirat. Dan titian sirat ini menurut sebagian ulama juga berdasarkan daripada hadis Nabi SAW, jaraknya itu 500 tahun, iaitu 500 tahun secara mendatar, secara menaik, menegak. Kemudian 500 tahun mendatar dan 500 tahun menurun. Maknanya semua orang akan menempuh perjalanan yang sama, baik cepat ataupun lambat sahaja. Jadi apakah keadaan orang-orang mukmin ketika mana mereka melintasi titian sirat? Jadi betapa besarnya neraka jahanam ini, sehingga jambatan itu melintasi di atas neraka itu. Nak kata besarnya neraka jahanam. Jadi neraka ini dia pun Allah Taala ciptakan sebanyak 7 pintu neraka. Maknanya 7 pintu itu mungkin 7 tingkatan dia dan sebagainya, tetapi antara neraka yang dikatakan yang paling besar adalah neraka jahanam. Sehingga ada puncak nanti, dalam riwayat yang lain dikatakan ada puncak di dalam neraka jahanam itu, maknanya ada gunung yang tinggi sehingga puncaknya itu di bawah titian sirat. Dan daripada situlah akan munculnya cangkuk-cangkuk besi yang akan mencangkuk manusia dan dihumban ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka disebutkan Rasul yang pertama, Nabi SAW bersabda, aku adalah Rasul yang pertama yang akan menyeberanginya. Aku adalah Rasul yang pertama yang akan menyeberanginya. Selanjutnya adalah umatku. Maknanya selepas Nabi SAW, Nabi akan membawa sekali dengan umatnya. Maknanya umat-umat yang terselamat yang akan bersama dengan Nabi SAW daripada padang mahsyar, bersama dengan Nabi SAW dalam jamaah Nabi SAW. Kemudian bersama melintasi titian sirat. Ketika itu, kata para sahabat, tidak seorang pun berbicara. Ketika itu tidak ada seorang pun berbicara, hanya para rasul yang berbicara. Kata Nabi SAW, ketika itu tidak ada seorang pun yang akan berbicara, hanya para rasul yang berbicara, dan masing-masing rasul ini dia risau kepada umat mereka sendiri. Masing-masing risau, masing-masing takut. Dan mengatakan salim ya Allah, selamatkanlah ya Allah, selamatkanlah ya Allah. Dan di dalam neraka terdapat beberapa besi yang runcing untuk dia mengait daging. Maknanya mengait orang yang lalu di titian sirat. Seperti mana duri sa'dan. Tahukah kamu apakah yang dinamakan duri sa'dan itu? Maka Rasulullah bertanya kepada para sahabat, tahu tak kamu apakah duri sa'dan itu? Maka dijawab oleh baginda SAW. Maka mereka mengatakan, kami tahu ya Rasulullah. Dan Rasulullah SAW bersabda, besi-besi runcing itulah seperti duri sa'dan itu. Tetapi Allah yang tahu seberapa besar besi-besi itu. Maknanya kita pun tak boleh bayang bagaimanakah dahsyatnya peristiwa ketika mana seseorang meniti titian sirat itu. Dan besi-besi itu akan menyambar manusia kerana amal perbuatannya yang pernah dilakukan di dunia. Nanti kita akan lihat apakah amal-amal yang boleh menyelamatkan kita daripada titian sirat. Ini yang paling penting. Kita cerita titian sirat, kita cerita bagaimana orang mukmin melintas, bagaimana orang-orang kafir juga melintas di titian sirat. Dan kita nak pastikan mudah-mudahan dengan amalan yang disebutkan oleh ulama nanti, mudah-mudahan amalan itu mampu menyelamatkan kita ketika mana kita melintas. Kerana di hujungnya itu kerana di hujung titian sirat itu, itulah kita akan sampai ke kawasan yang selamat, iaitu telaga Nabi SAW. Barulah kita akan masuk ke dalam syurga. Ini menurut sebagian ulama. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
juga kalau kita lihat ya, bagaimana orang-orang yang nak melintas titian sirat ini, juga sebagian ulama mengatakan ada ujian yang Allah Ta'ala uji sebelum mereka melintas titian sirat. Ini disebut oleh Imam Qurtubi rahimahullah dalam kitabnya At-Tazkirah. Banyak ujian keimanan yang Allah Ta'ala akan uji. Baik, kita akan lihat daripada riwayat yang lain. Riwayat yang lain disebutkan oleh Imam Nawawi rahimahullah ya, tentang hadis hadis yang kita sebut tadi lah, hadis yang kita sebut tadi riwayat Abu Hurairah. Dan juga dalam hadis yang lain dikatakan ya, kemudian jambatan sirat itu dibentangkan di atas mereka dan syafaat Allah dan syafaat diizinkan. Maknanya para rasul diizinkan oleh Allah Ta'ala untuk berdoa, memohon syafaat. Ya. Jadi kerana apa? Kerana masing-masing nak memberi syafaat kepada umat-umat mereka. Termasuklah umat Nabi SAW. Jadi Imam Nawawi rahimahullah menyebut tentang hadis itu ada 3 golongan yang ketika mana mereka melintasi titian sirat, ya, ada 3 golongan. Ya, apa golongan itu? Pertama adalah golongan yang diselamatkan oleh Allah. Allahumma ja'alna minhum, ya Allah jadikan kami di kalangan orang itu. Jadi kita nak mudah-mudahan kita selamat. Ini yang pertama. Maka api neraka tidak sedikit pun menyentuh orang ini. Ya. Api neraka tidak sedikit pun menyentuh orang ini. Istimewanya. Golongan pertama, golongan selamat dan sedikit pun tidak disentuh. Kemudian disebutkan juga Imam Nawawi rahimahullah, golongan yang kedua adalah golongan yang dicabik-cabik. Maknanya sempatlah cangkuk tadi mencangkuk manusia lah, sehingga mungkin dagingnya akan terburai, mungkin dagingnya akan luka dan sebagainya. Dan inilah tubuh kita yang akan melintas nanti. Kita tak melintas guna roh saja, tuan-tuan. Kita melintas dengan batang tubuh kita sendiri, yang mana di akhirat ketika itu Allah akan besarkan seperti mana Nabi Adam alaihissalam. Semua manusia akan Allah Ta'ala besarkan. Allah gandakan jasad mereka seperti mana asal kejadian manusia yang awal. Seperti Nabi Adam alaihissalam. Di golongan yang kedua dicabik. Golongan yang apa apa kita panggil tu? Dikait lah. Dikait dengan duri yang tajam tadi, sehingga orang tadi berusaha untuk menyelamatkan diri. Sebab tu kita dengar sebagian guru-guru kita ceritakan bagaimana orang yang tergelincir daripada titian sirat itu, ada yang mereka disambut oleh Nabi SAW. Seumpama Nabi membawa satu gerabak yang penuh dengan muatan, maknanya dengan umatnya bersama-sama melintasi titian sirat. Apa jadi golongan dicabik-cabik ini? Kemudian dilepaskan oleh pengait besi tadi dan akhirnya diselamatkan. Jadi ini pun ngeri juga kan, kalau kita nak jadi golongan, kalau mudah-mudahan kita jadilah golongan yang pertama insya-Allah. Jadi golongan yang kedua ini maknanya menerima juga siksaan di atas titian sirat, kemudian dilepaskan. Kemudian dilepaskan. Dan golongan yang ketiga adalah golongan yang dibelenggu dan dilemparkan ke dalam neraka jahanam. Golongan yang dibelenggu oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dilemparkan ke neraka jahanam. Ini golongan yang dia masuk dan kekal selama-lamanya dalam neraka. Dan golongan orang-orang mukmin ini yang benar, maksudnya atas dunia dia melaksanakan syariat Allah, dia patuh kepada taat kepada Allah, perintah Rasulullah SAW, mengikuti sunnah Nabi SAW, kemudian menunaikan hak Allah Ta'ala, menunaikan hak manusia, ya, maka mereka akan melintasi titian sirat dalam keadaan aman dan selamat. Yang ini kita nak. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan yang diselamatkan oleh Allah SWT. Pertama daripada fitnah azab kubur, yang kedua daripada fitnah padang mahsyar, yang ketiga daripada fitnah, ya, maknanya golongan yang diuji oleh Allah ketika mana di titian sirat. Jadi setiap daripada kita ni ada cahaya masing-masing. Dalam riwayat dikatakan titian sirat ni suatu tempat yang sangat gelap. Sangat gelap. Kita akan masuk ke satu kawasan yang sangat gelap, yang masing-masing akan meniti titian sirat ini berdasarkan dengan cahaya keimanan. Maknanya apa amal soleh yang disungguh-sungguh buat atas dunia sehingga menyebabkan dia takut kepada Allah, maka sebanyak itulah cahaya yang Allah Ta'ala akan beri. Sebab itu ada orang yang ketika mana dia nak melintas, maka cahaya terang benderang.
Banyak amal soleh dia punya. Ada pula yang nak melintas, ya, cahayanya depan dia saja. Maknanya cahaya dia cukup untuk dia guide dia untuk sampai ke hujung titian sirat. Dan ada yang cahayanya malap, ya. Ada yang disebutkan dalam riwayat sehingga ada cahayanya hanya di hujung kuku saja. Maknanya dia punya torchlight dia kejap hidup, dia tak hidup. Bila hidup dia jalan. Maknanya bila cahaya ada dia jalan. Sebab kalau dia salah langkah maka dia akan jatuh. Begitulah sekali fitnah dan ujian. Fitnah di sini bermaksud ujian. Yang Allah Taala uji ketika mana seseorang melintasi titian sirat. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau kita lihat dalam hadis Nabi SAW, ya, apa dia amalan yang menyebabkan kita boleh kita boleh menuju titian sirat ni dengan diberi kemudahan. Kita tak kata mudah, tapi diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antaranya daripada hadis Sahal ibni Sa'ad menyebutkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, antaranya dalam riwayat hadis, dalam maksud hadis disebut apa dia? Berilah khabar gembira kepada orang-orang yang menuju masjid di dalam kegelapan dengan cahaya yang sempurna, binuritam, dengan cahaya yang sempurna di hari kiamat. Dengan cahaya yang sempurna di hari kiamat. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini antara amalan, ya, amalan yang ulama sebut berdasarkan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini riwayat Ibnu Majah. Riwayat Ibnu Majah dan juga Ibnu Khuzaimah radhiyallahu rahimahumullah, bahawa dengan amalan orang yang pergi masjid di waktu gelap, maknanya waktu subuh dia pergi masjid, waktu maghrib, waktu isyak dia pergi masjid, maka dia mendapat cahaya yang sempurna ketika mana dia berada di hari kiamat, yakni di titian sirat nanti dimudahkan oleh Allah dengan kekuatan cahaya mereka, tergantung kepada kekuatan iman mereka. Sebab itu kita letakkan jadual kan, walaupun kita hari ni di waktu PKP kan, maknanya kita cuba usahalah, kita cuba usaha solat subuh, solat maghrib, solat isyak itu pada waktunya, pada waktunya. Dan mudah-mudahan walaupun kita tak pergi masjid, maka Allah Ta'ala tetap berikan kesempurnaan cahaya kepada kita. Baik. Kemudian disebut dalam tafsir Ibnu Katsir, ya, bahawa Qatadah radhiyallahu an mengatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, di antara orang-orang yang beriman ada cahaya yang dimiliki yang dapat menerangi daripada Madinah sehingga Aden, dan Sana'a. Aden dan Sana'a jauh lah, maknanya Madinah pergi Sana'a lebih kurang dalam 1,000, 2,000 atau 3,000 kilometer lah, jauh. Maknanya cahaya orang ni sangat hebat. Ada pula yang beriman yang tidak memiliki cahaya seperti itu. Mereka diterangi oleh cahaya yang dapat menerangi kedua kakinya sahaja. Umpama kita naik motor malam-malam lah tuan-tuan, ataupun kita jalan kaki, kita bukan torchlight, dia boleh suluh kaki je. Kan? Ada orang yang berjalan di akhirat, di titian sirat dalam keadaan begitu. Bahkan disebutkan oleh Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah, diriwayatkan daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu an, tentang firman Allah Subhanahu wa taala, yakni cahaya iman dan amal mereka bergerak cepat di hadapan mereka dan di sebelah kanan mereka. Maknanya di hari kiamat, di titian sirat nanti, ada orang yang disebabkan amal soleh dia masya-Allah, maka cahaya itu mendahului dia. Maknanya dia akan di-escort dengan cahaya, dan juga ada yang membantunya daripada sebelah kanan. Maknanya cahaya ini, kata ulama, adalah bergantung kepada sejauh mana kita takut kepada Allah dan juga sejauh mana amal soleh. Sebab itu setiap ketakutan pada Allah akan menghasilkan cahaya. Kita takut kepada Allah, malam kita nangis, ingat kita banyak buat maksiat, kita banyak buat dosa, sebenarnya kita sedang menambahkan cahaya hati kita. Itulah cahaya yang akan menyinari seseorang. Bahkan ada riwayat disebut, bahawa ada seseorang yang memiliki cahaya setinggi gunung. Kita sebut tadi lah, ada orang cahayanya sampai 3-4 ribu kilometer. Yang jauh. Nabi dah bagi satu contoh di zaman Nabi SAW, maknanya daripada Madinah sehingga Aden ataupun sehingga Sana'a. Dan juga ada di kalangan mereka yang cahayanya itu hanya setinggi pokok kurma. Okeylah tu, kan? Maknanya terang juga lah. Tinggi sampai atas kepala kita lah. Ada pula yang memiliki
cahaya setinggi lelaki berdiri. Maknanya untuk tubuh, sebatang tubuh dia saja. Dia cahaya begitu. Dan cahaya yang paling lemah sinarnya adalah cahaya yang membuatkan seseorang itu bertatih-tatih. Maknanya apa? Seperti orang baru jalan. Dia tengok cahaya itu terang, dia akan berjalan. Bila cahaya itu mati, dia berhenti. Sebab dia takut tergelincir. Daripada riwayat Ibn Mas'ud radhiyallahu an mengatakan bahawa Nabi SAW bersabda, jambatan titian